Kami buat live daripada IPD di Subang Jaya hari ini berkenaan dengan satu surat yang telah baru saya berikan kepada Ketua Polis di daerah Subang Jaya, ACP Risikin bin Haji Satiman. Jadi sebelum tu saya minta maaf, dia bising sikit sebab pihak polis tak berikan kita kebenaran untuk buat live ni di dalam balai. Jadi saya akan rapatkan diri dengan kamera sikit supaya semua orang boleh dengar. Jadi tujuan saya memberi surat ni ya, surat ni kepada Ketua Polis adalah untuk meminta pihak polis, jasa baik Ketua Polis Daerah Subang Jaya, untuk mulakan siasatan polis terhadap Datuk Ambiga Srinivasan. Ya, siasatan ini adalah berdasarkan kepada laporan polis yang saya buat terhadap bekas pengerusi bersih ini pada 9 hari bulan Februari lepas. Ya, jadi mengapa saya buat laporan terhadap Ambiga? Mulanya, pada 7 hari bulan saya pun telah membuat satu laporan terhadap Ambiga di MACC. Saya telah meminta MACC untuk menyiasat sama ada benar atau tidak kandungan di dalam satu dokumen yang Clare Castle Brown, ya, Clare Castle Brown pemilik dan pengendali Sarawak Report, telah failkan di Mahkamah London. Dalam dokumen itu, Clare Castle Brown mendakwa bahawa segala apa maklumat yang dia terima berkenaan dengan sogokan dana 90 juta yang kononnya dibayar oleh Datuk Seri Najib Tun Razak terhadap pemimpin-pemimpin tinggi PAS itu datangnya daripada Ambiga. Jadi saya suruh polis MACC siasat, betul atau tidak? Berikutan daripada itu, Malaysia Kini dengan The Malaysian Insight telah keluarkan laporan mengatakan bahawa MACC mendapati tidak ada bukti dana masuk dari 1MDB dan juga dari UMNO ke PAS. Jadi saya minta MACC supaya menjawablah sama ada dakwaan Malaysia Kini ataupun The Malaysian Insight itu betul. Kemudian daripada itu, Syukri menjawab. Ya, Syukri menyahut permintaan saya dan dia menjawab. Beliau berkata bahawa setakat ni ya, tidak ada bukti menunjukkan bahawa dana 90 juta ni masuk ke dalam dana dari 1MDB masuk ke dalam akaun PAS. Jadi maknanya apabila Syukri menggunakan frasa setakat ni, bermakna penyiasatan belum selesai. Saya nak tanya Syukri, mengapa begitu lama siasatan nak selesai? Susah sangat ke nak panggil Ambiga, nak tanya dia ya atau tidak, saudari Ambiga telah memberitahu Claire bahawa dana itu dimasukkan ke dalam akaun PAS. Jadi betul atau tidak, ya atau tidak? Sekiranya ya, Ambiga mengaku dia memberitahu, jadi mana buktinya? Sekiranya Ambiga tidak memberitahu, jadi Syukri bertanggungjawab untuk memberitahu kepada kita bahawa nampaknya ada satu fitnah. Dan kemudian, memandangkan ada unsur fitnah atau mungkin ada unsur fitnah, jadi pihak polis patut menyiasat sebab saya pun telah buat satu laporan polis. Jadi inilah tujuan surat yang saya telah berikan kepada Ketua Polis Daerah Subang Jaya untuk meminta beliau untuk menyiasat Ambiga. Saya khawatir, sebenarnya saya bukan khawatir berlaku fitnah. Memang berlaku fitnah sebab Special Branch Polis dan juga MACC sebenarnya ada rakaman perbualan antara Ambiga dengan Clare Castle Brown, antara Khairuddin Abu Hassan dengan Clare Castle Brown. Rakaman-rakaman ini jelas menunjukkan bahawa memang terdapat satu konspirasi untuk mengaitkan dua pemimpin, iaitu Datuk Seri Haji Abdul Hadi Awang dan Datuk Seri Najib Tun Razak. Mengapa mereka cuba mengaitkan pemimpin-pemimpin ini? Sebab disebabkan pada masa itu Tun Dr. Mahathir Mohamad tidak inginkan supaya UMNO dengan PAS bersatu atau bekerjasama atau bergabung. Ya, sebab itu mereka membuat fitnah ini. Jadi Special Branch dah ada bukti, MACC dah ada bukti. Jadi mana buktinya? Ya, tak perlu dah siasat sebenarnya. Cuma keluarkan bukti, tunjukkan bahawa memang berlaku unsur fitnah. Ya, kemudian siasat, kemudian beritahu kepada publik. Mengapa nak melengah-lengahkan masa lagi? Saya fikir MACC sengaja membuat perkara ini sebab mereka tahu perkara ini tidak boleh diselesaikan selagi Tommy Thomas tidak meletakkan jawatan. Mengapa? Sebab saya dah buat satu laporan terhadap Tommy Thomas. Dalam laporan itu saya telah membongkarkan dan saya telah meminta pihak polis untuk menyiasat. Kononnya Tommy Thomas pada di sekitar tahun 2014, beliau telah bersubahat dengan seorang pegawai di Bank Islam untuk membocorkan maklumat rahsia, maklumat perbankan rahsia milik Tan Sri Khalid Ibrahim, dan maklumat rahsia itu kemudiannya diberikan kepada saudari Ambiga. Kemudian daripada itu Ambiga memberikan maklumat itu kepada Saifuddin Nasution, Anwar Ibrahim dan Rafizi Ramli.
Dan dokumen itulah kemudiannya di mereka manipulate dokumen tu, masukkan ke dalam satu dosier. Kemudian dosier itulah menjadi asas kepada langkah Kajang yang menyebabkan Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim digulingkan. Jadi nampak sangat Tommy Thomas pernah bersubahat dengan Ambiga di dalam satu jenayah membocorkan maklumat rahsia, ya, yang melanggar Akta Perbankan, melanggar Akta Rahsia, ya, rasmi. Jadi macam mana kita boleh percaya Tommy untuk mengendalikan kes Ambiga ni? Jadi jelas sebenarnya kes ini tidak boleh diselesaikan selagi Tommy Thomas tidak meletakkan jawatan. Ya, ya, inilah the long and short of address saya kepada peminat, kepada pembaca. Cerita penuh akan dikeluarkan di dalam blog The Third Force tidak lama lagi. Dan kemudian satu lagi perkara yang saya ingin sentuh ialah pagi tadi, semalam, Datuk Seri Anwar Ibrahim, pandai-pandailah Datuk Seri Anwar Ibrahim ni, dia bongkarkan kononnya dia ada bukti bahawa Hadi membayar Clare Newcastle Brown 1.4 juta. Ya, 1.4 juta ni dibayar untuk settle kes dia. Untuk makluman umum, 1.4 juta ni tidak dibayar oleh Hadi. 1.4 juta ini dibayar oleh seorang kroni Tun Dr. Mahathir yang bekerja membuat bisnes dengan anak Tun Dr. Mahathir. Maknanya duit itu sebenarnya duit sogokkan oleh Tun Dr. Mahathir. Mengapa Anwar membocorkan maklumat ini? Sebab Anwar inginkan supaya pengundi Semenyih tidak percaya kepada UMNO, dan sekaligus orang-orang macam saya ni, kami akan tercari-cari siapakah sebenarnya pemilik akaun tu. Apabila kami mencari siapa pemilik akaun tu, kami akan dapati bahawa akaun itu miliknya adalah orang Mahathir. Jadi apabila perkara ini dibongkarkan, akhirnya Mahathir akan kena. Jadi Anwar is trying to kill two birds with one stone. Pertama, dia cuba untuk jangka masa terdekat, dia cuba untuk manipulate keputusan pengundian di Semenyih esok. Dia nak orang sangsi terhadap Hadi dengan UMNO. Kemudian daripada itu, untuk jangka panjang, beliau tahu bahawa apabila kita selidik, kita akan mendapati bahawa akaun itu sebenarnya milik kroni Mahathir. Maknanya pembayaran dibuat oleh Mahathir. Ya, ini saya nak beritahu kepada publik, memang ada usaha komprehensif Pakatan Harapan untuk cuba mengaitkan pemimpin-pemimpin PAS dan UMNO, kerana mereka takut penyatuan antara PAS dan UMNO, atau kita tolak PAS dengan UMNO tepi, ya, penyatuan umat, penyatuan orang Islam, because Mahathir's principle is divide and rule. Ya, bersama saya hari ini adalah ketua Bugis Bangkit. Jadi beliau ingin menceritakan sedikit berkenaan dengan isu pembongkaran yang dibuat oleh Raja Petra Kamarudin. Ya, ya, baru-baru ini pembongkaran telah dilakukan. Maksud maklumat kertas siasatan SPRM Terabojo, ya, yang mengatakan bahawasanya pemimpin-pemimpin tertentu Pakatan Harapan seperti P. Ramasami, Ling Guan Ying dan kuncu-kuncunya, sekutu-sekutunya, iaitu kes terowong di Pulau Pinang yang dianggarkan kos sebanyak 6.3 bilion ringgit Malaysia. Dan kita dapati daripada pembongkaran dokumen tersebut bahawasanya P. Ramasami telah mengatakan dia bersedia untuk dihadapkan ke mahkamah. Jadi kita boleh buat satu rumusan seolah-olah P. Ramasami ini terlibat sama dan mengaku bahawasanya dokumen itu adalah benar. Jadi yang melibatkan suapan sebanyak 10% daripada nilai projek sebanyak 6.3 bilion. Jadi kita minta MACC, pihak pakatan tampil ke hadapan untuk menerangkan isu ini. Kami menjawab isu-isu ini, kan? Ya, kami nak pencerahan daripada pihak pakatan, pencerahan daripada Lim Guan Eng. Lim Guan Eng senyap saja, very quiet. Lim Guan Eng dah lama dituduh
saya dah tulis berpuluh-puluh artikel ya, menceritakan projek terowong bawah laut ni. Pandai-pandailah Lim Guan Eng kau ni nak cerita berkenaan dengan 1MDB lah, inilah, itulah, kononnya lah hutang negara ni 1 bilion kepala botak. Hang Lim Guan Eng. Kita minta, kita tuntut sebagai rakyat Malaysia seluruhnya menuntut suatu keadilan berlaku. Ya. Kita tidak mahu kes ini terus didiamkan semenjak daripada tahun 2013. Yes. Terlalu lama. Ya. Dan masih disimpan. Dan rakyat sekarang nakkan kebenaran. Jadi minta kebenaran ni akan berlaku sekiranya ada keadilan. Jadi kita minta MNCC menyiasat lagi. Menyiasat. Ya. Siasat. Siasat lagi. Buat kenyataan Datuk Sri V. Kasyong sebelum pilihan raya umum ke-14 pun telah bongkarkan bahawa syarikat CRCC iaitu main contractor tu hanya dibayar 5% daripada nilai yang dijanjikan semenjak projek itu diberikan kepada konsortium yang berkenaan, special purpose vehicle tu. Ya, 5%. Sedangkan SPV itu dah terima tanah bereka-reka, dah mulakan projek pembangunan berjuta-juta ringgit, malah dah jual tanah sebelum projek diluluskan, dah jual pre-sell the land. Ya, itu satu jenayah sebenarnya. Benda-benda ni semuanya telah dibongkarkan tetapi belum sempat authority take action. Pilihan raya umum berlaku, kemudian Pakatan Harapan datang, mereka sapu negara dan sekaligus mereka sapu sistem keadilan, sistem justis, sehingga sistem justis itu menjadi satu bahan gelak, bahan ketawa. Ya, sebab apa? Kuncu-kuncu pemimpin-pemimpin atas tu memang duk kontrol. Ya, siapa yang boleh dicas, siapa yang tak boleh dicas. Kita lihat Tommy Thomas, ha? Apabila orang tuduh dia jadi anti-Islam, apa yang berlaku? Cepat polis ambil tindakannya. Laporan saya dah 3 minggu. Apa cerita dia? Kalau tak bersalah, tak apa, saya rela terima keputusan siasatan. Siasatan tak dimulakan, tiada apa pembongkaran. Jadi apa ceritanya ni? Ya? Jadi kena ingat, rakyat Malaysia menuntut satu keadilan. Bukan, tidak kira siapa, tidak kira daripada mana parti sekalipun, kami NGO mahukan keadilan ini ditegakkan. Sekiranya tidak ditegakkan, bermakna integriti MNCC ini masih boleh dipertikaikan lagi. Ya. Betul tak, saudara? Betul. Betul. MNCC, polis, dan kami bukannya musuh dengan polis. Tak, kami tidak musuh dengan sesiapa. Kami cuma minta untuk siasatan dilakukan dengan cara telus. Ya, supaya kebenaran dapat didedahkan. Kebenaran, keadilan di negara ini dapat ditegakkan dan kita boleh hidup dalam keadaan harmoni. Ya. Ya, itu saja kehendak kami. Okey. Itu saja dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.